bazar Ramadan paling hype bagi diorang. Jom. Eh, aku confused nak tambah kamera kepada kau. Okay. Okay, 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 okay. Bazar. Oh, jarang pergi bazar sebab selalu masak sendiri. Dekat LRT Section 1, langsung maju. Ke Ion. Lepas tu, kenapa? Sebab situ panjang, banyak makanan. Lepas tu paling favorite, mutabak cheese, roti john, tu je. Wangsa maju. Dia satu. Sebab daripada abang zaman abang sekolah hari ini memang situ meriah. So, lokasi utama abang. Lokasi utama. Bazar Ramadan paling best. Ika sebenarnya jarang pergi bazar Ramadan. saya jarang sebenarnya pergi bazar Ramadan sebab selalunya saya hanya menanti makanan tiba. Tapi disebabkan saya duduk di Kuala Lumpur, bazar Ramadan di Wangsa Maju, alhamdulillah lah, hampir semua makanan kita boleh dapat dekat situ. Sebab bukan semua gerai yang jual makanan yang sama. Macam jarang pergi bazar, so tak tahu kat mana bazar yang terbaik. Tak tahu. Dekat Wangsa Wangsa Maju eh. Wangsa Maju yang dekat Aeon tu. Bazar Ramadan yang dekat kat Omar, Wangsa Maju lah dekat Aeon. Seksyen tu, Wangsa Maju. Kita nak tanya dari orang berkaitan dengan apa yang diorang excited masa bulan Ramadan nanti kan. So apa kata kali ni kita tanya diorang dekat mana lokasi bazar Ramadan yang diorang nak pergi dan suggestion diorang untuk korang. Jom kita dengarkan.